Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Dan seterusnya kita bersalawat kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur Kita dapat bersama-sama lagi Dalam sesi pada pagi ini Untuk mentadabur Uh, al-Quran setiap hari satu muka surat insya-Allah. Hari ini kita akan bersama-sama di muka surat 146 eh insya-Allah muka surat 146 iaitu kita akan bersama-sama di surah al-An'am uh, ayat 138 sehingga ayat 142. Ayat 138 sehingga ayat 142 insya-Allah. Uh, jadi seperti biasa insya-Allah diharap kepada semua sahabat-sahabat semua uh, untuk bersama-sama membuka mashaf pada pagi ini. Hmm, ataupun juga insyaAllah kalau tak ada pun tak apa insyaAllah kita ada masyaf di depan kita ni ha, tetapi kalau ada masyaf di tangan tu adalah lebih baik lah untuk melebihkan keberkatan kita insyaAllah uh, dalam sesi pengajian kita pada pagi ni insyaAllah dan seperti biasa insyaAllah kita mohon kepada Allah subhanahuwataala muka muka Allah subhanahuwataala akan jadikan pertemuan kita ini pertemuan yang diberkatinya dan kemudian selepas daripada tu perpisahan-perpisahan yang akan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi insyaallah dan juga tidak lupa eh insyaallah kepada semua sahabat-sahabat yang berada bersama-sama dengan saya pada pagi ini untuk memberi feedback tentang suara dan juga video eh seperti biasa setiap hari kalau boleh untuk memastikan bahawa suara dan juga video kita ni okey jelas dan sebagainya insyaallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha menjawab salam kepada sahabat-sahabat yang beri salam di skrin saya pada pagi ini. Jadi insyaAllah kita akan mulakan sesi kita dengan membaca sedikit daripada ayat. Eh. Ayat kita hari ini 138 sehingga ayat 142 insyaAllah. Saya akan bacakan ayat 138. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu hazihi an'amun wa wahar, harsun. Hazihi an'amun wa harsun. Hijrun la yata'amuha illa man nasha'u man bi za'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruhu ma zuhuruha wa an'amul la yazkuruna nasmallahi alaiha iftira'an alaiha iftira'an alaih sajjazihim bima kanu yaftarun sadakallahu'l-azim jadi Alhamdulillah kita akan baca pada pagi ini dalam muka surat ini ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan kepada kita uh, beberapa perangai yang dilakukan oleh orang-orang Quraisy. Uh, dalam dari sudut eh uh, iaitu mereka mengadakan-adakan beberapa hukum, mengadakan beberapa ketetapan dalam kehidupan mereka dan kemudian mereka selepas daripada itu mengatakan bahawa ini merupakan adalah ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Uh, jadi inilah sebenarnya bila kita tahu kan setiap surah ni ada nama dia jadi nama Al-An'am surah yang kita baca ni pada kali ni merupakan surah yang merifer kepada satu perbuatan orang-orang kafir Quraish orang kafir Quraish ni mereka ni banyak dalam kehidupan mereka ni kan mereka sembah berhala mereka bersumpah bukan dengan nama Allah mereka buat penyembelihan mereka macam-macam buat benda-benda tetapi yang besar bagi orang orang kuraisy ini dalam kehidupan mereka pada masa itu ialah oleh kerana sumber utama mereka kan yang ketara dalam kehidupan mereka ialah binatang. binatang-binatang binatang, binatang tu maksudnya binatang tu menjadi sumber kepada mereka, binatang tu mereka gunakan untuk sembelihan, mereka bahkan makan daripada binatang tu, mereka mengenderai binatang tu. jadi semua semua pembinatang ni itulah yang dinamakan sebagai al-an'am. Jadi oleh kerana binatang ini menjadi satu perkara yang utama dalam masyarakat orang-orang um, Arab pada masa itu eh pada masa itu. Jadi oleh kerana itulah maka apabila Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat ini, menurunkan surah ini, maka surah ini dinamakan sebagai Al-An'am. Kenapa ambil daripada perkataan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antaranya ialah ayat 138 yang kita baca pada hari ini. Jadi ayat ini menjelaskan apa? Ayat ini dan juga beberapa ayat berikutnya dan juga beberapa ayat sebelum daripada ini yang telah kita baca. Dia menyatakan tentang satu perkara yang diadakan diada oleh orang-orang Quraisy ni, orang-orang musyrik ni pada masa itu, iaitu apa? iaitu perkara yang berkaitan dengan binatang tu, berkaitan dengan al-an'am. Jadi oleh kerana besar daripada kehidupan mereka ni, majoriti masa daripada kehidupan mereka ni adalah bersama dengan binatang, merujuk kepada binatang, berkaitan dengan binatang al-an'am tu. Jadi oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan antara ha, perkara kesilapan yang sangat besar, kesalahan yang sangat besar, ha, syirik yang sangat besar yang dibuat oleh orang-orang Quraisy, orang-orang musyrikin pada masa itu ialah yang berkaitan dengan binatang. Jadi dalam kehidupan manusia ini kita ada etikot, eh, kita ada etikot, itu keyakinan kita. Keyakinan kita tu kemudiannya akan diterjemahkan di dalam perbuatan kita, dalam perbuatan kehidupan seharian kita ha, jadi dia tengokkan apakah perkara yang jadi dilakukan dalam seharian kehidupan mereka tu ha, jadi kalau masyarakat dulu binatang maka oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala ni ulama sebut eh mengatakan bahawa oleh kerana itulah maka surah yang surah yang ini ni dinamakan surah yang berkaitan dengan akidah kali ikutnya kan eh, berkaitan dengan akidah ni kenapa kerana surah ni adalah surah makiyah eh. dia turunnya di Mekah dan turunnya sekaligus kan eh. jadi Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang binatang dan namanya binatang kenapa namanya binatang kenapa menceritakan tentang binatang kerana antara kesalahan terbesar yang diterjemahkan oleh orang Arab daripada akidah mereka akidah ni dalam hati kan jadi akidah tu diterjemahkan dinampakkan antaranya yang nampak yang ketaranya ialah sebuah berhala tapi itu satu kemudian dalam dari segi undang-undang dari segi penciptaan dari segi apa-apa kegiatan dari peraturan dalam hidup mereka maka ianya adalah berkaitan dengan Al-An'am jadi apa apa dia ha, di antara ha, di antara benda yang paling besar ha, yang dilakukan undang-undang peraturan mereka yang dilakukan oleh orang-orang musyrik ni ialah berkaitan dengan binatang mereka jadi Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita dalam surah ini di dalam part ini yang kita baca pada hari ini ialah ialah yang berkaitan dengan undang-undang peraturan yang mereka lakukan yang mereka tetapkan dalam kehidupan mereka yang berkaitan dengan binatang tu jadi okay, insyaAllah insya Allah kita akan tengokkan. Kita akan tengok di sini kan. Bagaimana antaranya. Jadi sebenarnya dia mereflect sebenarnya kan. Ha, kalau kita katalah bila kita baca apa kaitan ke dengan kita sekarang kan. Kaitan dengan kita seolah-olahnya kita ni kehidupan kita mana ada binatang kan. Jadi bila kita baca Al-An'am tak adalah binatang. Tak ada macam seolah-olahnya surah ini macam ayat-ayat yang berkaitan dengan binatang ni tak dikaitan dengan kita. Tak sebenarnya bukan Allah Subhanahu Wa Taala nak nak menceritakan tentang binatang itu saja tetapi nak cerita apa yang disebalik sebenarnya yang disebalik daripada perkataan binatang penggunaan perkataan binatang menyebutkan tentang cerita binatang beritaan ternak lah maksudnya Al-An'am tu kan sebenarnya Allah Ta'ala nak ceritakan satu perkara iaitu apa inilah bentuk-bentuk kesilapan manusia kejahatan manusia kezaliman manusia kesyirikan manusia dalam kehidupan mereka iaitu apa mengadakan peraturan-peraturan mengadakan undang-undang mengadakan satu benda ketetapan-ketetapan yang mana ianya bukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi dikatakan ianya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala benda tu dah silap tiba-tiba diputarbelitkan diubah-ubahnya kadang-kadang setengah-setengah tu sebagaimana kita baca semalam sebelum daripada ni iaitu berkaitan dengan penyembelihan Nabi Ibrahim terhadap anak dia Ismail. Lalu digunakan perkara tersebut digunakan sebagai alat apa? Sebagai salah satu daripada undang-undang agama mereka mengatakan bahawa oh kita sembelih anak kita ni kerana mengikut Nabi Ibrahim. Kita sembelih, kita bunuh anak kita ni. Jadi tengokkan macam mana. Jadi Allah SWT sebut sini mereka berkata ada tiga perkara dalam ayat ni Allah SWT sebutkan. Mereka ni berkata orang Quraisy ni berkata. Mereka berkata apa? Bahawa binatang ini dan juga buah-buahan ini. Ha, jadi ada dua kat sini kan? Binatang dan juga harsun. Tapi yang besarnya binatang lah kan? Binatang ternak dan juga binatang adalah hijrun hijrun tu maknanya haram maknanya tak boleh makan kita tak boleh makan la yataamuha ah ha. macam mana adalah bentuk-bentuk mereka tu kan ha kita tak ceritalah dengan detail kat sini kan insyaallah sebab apa kan sebab tapi ada macam tu ada binatang yang mereka kata eh, ini tak boleh makan illa man biza mihim. kecuali mereka kata oh kalau kita mereka tentukan nampak tak mereka tentukan ah ini boleh ini tak boleh Bizak mihim. tu semua tu adalah dengan apa ni anggapan dakwaan mereka bizam mihim bukan tak ada pun dalam undang-undang Allah Subhanahuwataala bukan daripada Allah SWT pun kemudian wa na wa na wa hurrimat zuhuruha ada juga binatang mereka kata oh ni tak boleh tak boleh ditunggang mana bayangkan eh binatang tak boleh ditunggang binatang tak boleh dimakan apa guna binatang tu jadi mereka biarkan kan macam tu saja ha jadi adalah sini kan ada bahair ada sawaib, ada wasail ada hawami itu adalah jenis-jenis lah nama-nama mereka kita tak perlulah ingat nama-nama itu kan tapi maknanya ada jenis-jenis tu ha, yang, yang Allah Ta'ala sebutkan nama-nama di sini iaitu bentuk ni macam ni lah kalau beranak ni kalau beranak kembar ni kalau binatang ni ada jantan ada betina. ni kalau macam ni itu maknanya kan peraturan-peraturan yang mereka buat sendiri kan jadi ada binatang yang mereka tak boleh tunggang tak boleh naik bayangkan kalau motosikal tak boleh naik kita ada beli motosikal tapi tak boleh naik sebab apa motosikal ni ada tanda-tanda macam ni tengok kan apa gunanya kan ha, kemudian Allah Taala kata wa anamun la yazkuru nasmallahi alaiha mereka ada pula binatang oh ni tak boleh tak boleh sebut nama Allah mereka kata kalau nak sembelih dia tak boleh nak sebut nama Allah ataupun tak boleh digunakan untuk membuat haji untuk perkara-perkara yang berkaitan dengan Allah Subhanahu tengok kan macam-macam mereka ni mengadakan semua itu, <coughs> Allah SWT kata, <coughs> tu Allah Subhanahu taala kata iftiraan alaihi iftira iftira tu maknanya <tuh> <Nah>. <tuh> <tuh> Minta maaf suara tu tak keluar lah. <tuh> uh, jadi iftiraan iftiraan tu maksudnya lah mengadeng-adengkan ke atasnya satu benda yang Allah Subhanahu Wa Taala bukan bukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi mereka mengada-ngadakan saya jazihim bima kanu yaftarun kerana mereka ni mengada-ngadakan mereka benda ni tak ada kan benda ni tak bukan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi mereka kata benda ni datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi Allah Taala kata saya jazihim bima kanu yaftarun Allah Subhanahu Wa Taala akan balas mereka di atas apa di atas kejahatan mereka kerana mereka ni mengada-ngadakan satu benda yaftarun maknanya iftirak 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 ni maknanya satu benda tak ada pun tapi mereka kata ni ni daripada Allah daripada Allah daripada Allah itulah maksud dia waqalu <coughs> ha, ini kata mereka lagi Allah Ta'ala sebut lagi kan apakah lagi kata-kata mereka mereka kata lagi waqalu ma fi butuni hazihil an'am ha, apa yang ada di dalam ni antara antara lagi yang Allah Ta'ala sebut ceritakan kepada kita mereka kata apa yang ada di dalam perut binatang ni maknanya kalau binatang satu binatang tu mengandung bagi mereka kan fi butuni hazhil an'am maknanya an'am -an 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 tu binatang tu mengandung jadi dalam perut binatang tu dia kata khalisatun lizukurina wa muharramun ala azwajina ha dia kata macam mana dia kata yang ni dia kata kalau lah dia kata, kata ma fi butuni apa dia <coughs> kalau binatang ni hidup dia kata ha dia kata ini khusus untuk lelaki kalau macam ni dia akan jadi ni, ni untuk perempuan saja. Ha tengok kan dia kata kan wa muharramun ala azwajina. Dia haram di atas perempuan-perempuan uh, kami. Maknanya ialah untuk isteri-isteri kami tak boleh makan. Ini binatang ni kalau macam ni ah ini untuk orang lelaki saja boleh makan. Tetapi kalau binatang tu katakan kalau binatang tu lahir macam mana? Lahir tiba-tiba. Wa -tiba. yakun maitah. Allah SWT kata tapi kalau lahir-lahir tu tiba-tiba mati. Maknanya binatang tu melahirkan anak, anak tu mati. Ha, bila anak tu mati, Ha, dia kata, okey. Ha, maka dia akan, dia kata, okey. Fahum fihi syuroka. Maka mereka kata, oh, kalau lahir binatang tu lahir mati, maka anak tu, anak yang lahir tu mati, maka maknanya ialah, kita lelaki pun boleh makan, perempuan pun boleh makan. Syuroka. Syuroka maknanya kongsi. Maknanya lelaki dan perempuan. Tengok kan? Undang-undang dari mana pula lah mereka ni, mengadeng-adeng Jadi Allah SWT kata, kemudian, saya jazihim wasfahum Allah Taala akan balas mereka akan hukum mereka akan azab mereka dengan sebab apa wasfahum dengan sifat cara apa yang mereka katakan tu kan semua benda tu ha, apa buat apa buat apa innahu hakimun alim Allah Taala kata dia ni maha hakim Allah Taala ni maha hakim hakim maknanya bila Allah Taala Allah Taala marah Allah Taala balas Allah Taala tu itu mempunyai hikmat-hikmatnya kan hikmah adalah sebab dia Allah Subhanahu tu alimun dan dia maha mengetahui tentang makhluk-makhluk dia. Jadi daripada sini kita tengok kan ha, itu ada dah dah berapa dah. Berapa banyak dah kan perkara-perkara sini yang berkaitan dengan binatang sebagaimana yang saya sebut tadi kan. Bahawa ini adalah tanda bagaimana orang-orang kafir ini, orang-orang musyrik ni mereka bukan hanya syirik di dalam hati mereka saja kan. Bukan syirik ni mengatakan merasai bahawa ini berkuasa, ini berkuasa, ini berkuasa dan sebagainya. Tetapi di dalam hidup mereka dalam perjalanan peraturan hidup mereka dalam pelaksanaan di dalam masyarakat mereka ah dalam gaya style hidup mereka mereka mengambil peraturan-peraturan ini mereka menggunakan peraturan peraturan mereka sendiri dan kemudian mereka dakwa ini adalah merupakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan satu amaran secara tidak langsung kan. Dan juga nak mengatakan secara tidak langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita iaitu apa? Iaitu <coughs> akidah ini adalah satu benda yang berkait dalam kehidupan di luar. Mana akidahnya bukan hanya di dalam hati saja. Ah ha, bukan maknanya dalam hati kita yakin macam ni dan kemudian di luar ni kita boleh buat bebas. Hein? Kita nak buat macam-macam mana pun bebas. Hein? Tak kan. Sebenarnya tidak bebas. Sebenarnya dia berkait. Di antara apa yang ada dalam hati, keyakinan, dia berkait dengan apa yang ada dalam kehidupan kita di luar ni. Jadi oleh kerana itulah maka kita tak boleh bebasnya kita rasa yang ni kita nak ikut Allah Subhanahu ha ini akidah kita nak ikut Allah Subhanahu kita dah belajar kan sifat 20 apa benda semua kan kita dah belajar tu kita dah yakin semua tu Allah Taala bersifat uh, wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadis semua tu kan kemudian kita yakin dan kemudian selepas itu yang luar ni terpulang kepada kita nak buat macam, -macam mana tidak ha, itu nama dia adalah yang kita sebut semalam iaitu nama dia sekular Sekular kan Sekular ni mana perpisahan kan perpisahan iaitu apa kita ni berakidah dengan akidah yang lain tiba-tiba dalam kehidupan kita kita buat cara-cara yang lain kita bebas untuk ambil apa saja kita nak ambil hukum daripada mana kita nak ambil peraturan daripada mana kita nak ambil undang-undang daripada mana tak boleh kan kita mesti merefer mengikut sebagaimana akidah kita akidah ini mewajibkan kepada kita untuk juga kita buat sesuatu benda itu mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT kita tak boleh berpisah kan perkataan berpisah ni maknanya kan berpisah antara dalam dengan yang luar dalam kehidupan kita adalah satu benda yang ditolak. Dalam Islam tak boleh. Akidah adalah mesti yang tercerna di luar tu nampak di luar kan. Makna pelaksanaan mestilah mengikut apa yang akidah dalam hati tu. Jadi inilah yang Allah SWT nak beritahu sebagaimana kata ulama kenapa dikaitkan di antara akidah kalau ikutnya dengan ayat-ayat Mekah ni berkaitan dengan akidah dengan pelaksanaan dalam kehidupan orang-orang kafir orang, orang musyrik pada masa itu iaitu yang berkaitan dengan binatang dan dia mendapat namanya surahnya jadi sebab itulah bila kita ingat kita ingat surah ni al-an'am maka kita ingatlah bahawa al-an'am maknanya binatang binatang maknanya ialah satu benda yang besar dalam kehidupan orang Arab orang-orang musyrik pada masa itu dan mereka telah membuat beberapa perkara-perkara peraturan-peraturan yang berkaitan dengan binatang ni yang sangat-sangat bercanggah dan kemudian mengadakan mengatakan bahawa itu adalah merupakan satu benda yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi habis ayat tu eh kita baca lagi kan. Allah Subhanahu taala pun sebutlah akhirnya ni kan. Allah Taala kata qad wa qad khasirul ladzina qatalu auladuhum safhan bighairi ilmin. Sesungguhnya rugilah. Sesungguhnya rugilah alladzina qatalu. Ha, ada baca di sini ada bacaan qatalu eh ada dua bacaan sini. Ada baca qatalu, ada baca qatalu. Dalam tafsir kata maka rugilah ha, rugi apa je ni kan ulama-ulama panjang lebar menceritakan apakah maksud rugi sini rugi dunia rugi akhirat rugi Allah Ta'ala berikan pemikiran mereka rugi tengok kan mereka bunuh anak mereka tak logik kan rugi dari segi ekonomi pun rugi bunuh manusia saja kan tak ada pasal-pasal kan? -pasal. Ha, menghapuskan manusia sedangkan manusia ni Allah Ta'ala lahirkan kata dunia ni untuk dimanfaatkan untuk mereka dimanfaatkan ada, uzu, ada kerjanya kan tapi tiba-tiba mereka bunuh sebab itulah membunuh manusia ni satu benda yang sangat-sangat dahsyat kan. Allah Ta'ala tak letak benar sekali-kali. Kita bunuh tanpa sebab kan. Tanpa sebab. Kalau mereka ni dah membuat kerusakan tamu ke bumi tu cerita lain. Tapi ni dalam, sebab, dalam keadaan-keadaan biasa tiba-tiba kita bunuh dia kan. Tak kan manusia manusia ni adalah merupakan uh, apa ni kita katakan kan uh, bahan mentah kan yang sangat-sangat special ya Allah Ta'ala boleh jadi boleh kan kita boleh manfaatkan kan atas dunia kan mereka boleh menyebabkan Islam mereka boleh macam-macam kita boleh boleh guna kan sebenarnya kan dengan adanya manusia ni tapi tiba-tiba dia dibunuh ha, inilah Allah SWT kata rugi sangat-sangat rugi waqat <coughs> khasir Allah SWT kata qad khasir al-lazina qatalu maka sangat-sangat rugilah orang-orang yang ah ha, khusrin eh, khusrin khusrin kata kata wal asri innal insana lafi khusrin ha jadi khusrin tu maknanya lah iaitu khasira sini khasira allazina qatalu ya yang membunuh auladahu anak-anak mereka kemudian apa dengan sebab apa mereka bunuh anak-anak mereka tu safahan dengan sebab kebodohan dengan sebab mereka ni tak guna langsung pemikiran kan hanya ikut saja ha inilah Allah Subhanahu Taala marah kan kepada manusia ni kan apabila Allah Taala beri akal tiba-tiba benda yang tak logik tak logik tak logik langsung tiba-tiba mereka buat semata-mata kan apa kena buat tu kan ikut apa yang dibuat oleh orang-orang terdahulu tengok kan datuk nenek mereka buat benda tu maka mereka pun buat juga kan walaupun benda tu kalau kita tengok ada, adalah bodoh kan jadi Allah Subhanahu kata safahan bi ghairi ilmi dahlah ada safahan patut sebut lagi bi ghairi maknanya bodoh tanpa ilmu mereka tak ikut satu satu pengetahuan yang betul eh Waharramu ma razaqahumullahu iftiraan <tongan> ala Allah. Dan kemudian mereka telah mengharamkan apa yang telah diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka iftiraan ala Allah. Dan kenapa mereka buat macam tu? Kenapa ia haram? Kan tadi kan binatang kan? Ada tak boleh, ada boleh, ada tak boleh naik, tak boleh tunggang, ada tak boleh makan, ada ini untuk lelaki saja, ini untuk perempuan saja. Tengok kan? manusia pada hari ini kita tengok ada kalau kita kata kan, dari sudut, sudut ni lah sudut binatang bukan ada perkara ni kan ada setengah-setengah orang tu tak boleh tak boleh apa oh tak boleh sentuh lembu tak boleh makan lembu sehingga lembu tu terbiar macam tu kan dan ada sampai tak boleh buat buat tak elok pada lembu kalau lembu duk tarik kereta api pun lembu tu kan mereka terpaksa turunkan kan kemudian alihkan lembu tu dan kemudian minta maaf pula tu lembu lembu tak boleh dimakan lembu tak boleh diusik tak boleh tak boleh kan sehingga mati macam tu lembu tu habis lembu tu macam tu saja kesian kan binatang tu Allah SWT jadikan untuk manusia tiba-tiba manusia buat macam tu pula mengharamkan satu-satu -satu benda pula tu yang kemudian mengatakan itu adalah daripada Tuhan Tuhan yang suruh macam tu dan bahkan bukan kepada Tuhan bahkan menganggap benda tu pula sebagai tu, macam Tuhan pula lah. dengan ada surat beranak ada surat beranak mana kan dahsyat kan mereka ni <tuh> jadi Allah SWT kata mereka ni telah mengharamkan waharramu ma razaqahumullah apa yang Allah Taala beri rezeki kepada mereka mereka haramkan iftiraan alallah keadaan mengada-ngada ha satu benda yang tak ada pun mengatakan itulah daripada Allah qaddallu mereka tu sesat Allah Taala kata wa makanu muhtadin Nak tambah lagi kan bukan sekadar sesat tapi mereka tak dapat petunjuk eh sesat tak dapat petunjuk pula kan termasuk orang tak dapat petunjuk <coughs> kita masuk insyaAllah Allah ayat 141 insyaAllah ayat 141 jadi Allah SWT sebut kan sini sekarang kita masuklah kalau ikutnya kan itu masuk hizib nisf hizib yang lain pula kan ada tanda situ kan dalam mashaf tu ada tanda situ tanda macam tepi tu kan jadi ini tanda sekarang ni kita masuk pula cerita lain sikit kan Allah SWT sebut sini tentang kekuasaan dia Allah Taala ni berkuasa sepatutnya pada semua benda-benda ni yang ada di keliling kita ni diperhatikan oleh kita kita tengok kan. tengok sebab itu merupakan satu benda yang pelik sebenarnya kan. Dia maknanya dia tak boleh terjadi sendiri. Kalau Darwin mengatakan oh, ini terjadi sendiri, terjadi sendiri teori evolusi dan sebagainya kan. Tu menggaruk dia lah kan eh. Maknanya kan Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan benda itu semua. Jadi Allah Taala menceritakan sini kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala apa dia? Allah Taala kata sini wa huwal ansha'a dan dialah dia yang ansha'a Ansya'ah itu maknanya khalaqah. Maknanya menciptakan, menjadikan. Dan dialah Allah ha, yang menjadikan jannatin. Iaitu kebun-kebun. Eh. Pokok-pokok yang banyak. Uh, apa ni? Ma'arushat. Ha, Ma'arushat itu ialah yang menjala. Yang menjala di atas bumi. Mana ada jenis pokok, Allah Ta'ala kata sini, kebun-kebun, taman-taman, basatin, iaitu jannat. Jannat ni bukan syurga. Eh. Ha, jannatin itu maksudnya lah, taman-taman pokok-pokok yang banyak tu ada yang menjala. Ma'arushatin dan kemudian waghaira ma'rusyat dan ada yang bukannya menjala tapi tegak ke atas naik ke atas iaitu ada ada apa ni ada ada nilah kan ada batang ni kan tengoklah jadi pokoknya dua jenis lah dia kata ada jenis menjala di bawah ada yang batang batang pula ada yang besar ada yang kecil kan nah, itu cerita lain lah tapi maknanya ada dua jenis Allah Ta'ala kata dialah semua benda tu tu Allah Ta'ala yang cipta kemudian wan dan kemudian Allah Ta'ala menciptakan pula wan iaitu pokok kurma dan kemudian wazzara'a kemudian kebun-kebun, tanaman-tanaman ya. Eh? Mukhtalifan ukuluhu. Yang mana berbeza ukuluhu. Ukuluhu tu maknanya ialah apa? Iaitu buahnya berbeza, bijinya berbeza, rasanya berbeza, bentuknya berbeza. Ah ha, itu maknanya kan? Semua tu berbeza. Jadi maknanya itu adalah mukhtalifan ukuluhu contohlah Ta eh, dalam tafsir kata itu itu perbezaan dari sudut makannya dari sudut rasanya dari sudut bentuknya dari sudut colournya. mana berbeza kan ha, tapi tumbuh daripada tanah yang sama kan ha, kemudian tumbuh tu bentuk yang berbeza kemudian tu buah ada buah yang besar tapi pokoknya kecil seperti tembikai contohnya pokok ni di bawah tan atas tanah tapi buah dia besar ada buah yang kecil pokok dia besar seperti durian kan macam-macam jadi bentuk nak kata kan jadi mukhtalifan alwa mukhtalifan ukuluhu kemudian Allah Ta'ala sebut lagi wazzaitun ha, tempat kita tak adalah pokok zaitun kan tetapi di negeri Arab memang banyak pokok zaitun kan ha, di mana-mana jadi pokok zaitun ni boleh guna macam-macam eh? dan dan dia boleh tahan sampai ratusan tahun ribu tahun kadang-kadang tu kan pokok zaitun wazzaitun Allah kemudian ada iaitu delima Ha, jadi pokok delima pun kita tahulah buah delima kita tahu kan Ha, buah zaitun pun kita tahu tapi kita tak adalah pokoknya. Tapi pokok delima ada di tempat kita kan. Ha, jadi <coughs> di setengah-setengah tempat negara Arab tu banyak kan. Ini memang tanaman untuk apa ni industri jualan. Jadi warruman mutasyabihan wa ghairu mutasyabih. Allah Taala kata mereka ni ada setengah tu mutasyabih orang mutasyabih apa orang mutasyabih orang mutasyabih mutasyabih tu makna sama orang yang mutasyabih makna tak sama apa yang sama apa yang tak sama yang sama tu ulama tafsir kata ialah daun dia iaitu daun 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 bukanlah bentuk daun tu sama kan tapi semua tu hijau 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 dia daun kan ha, macam sama saja daun dia kan macam sama saja kan memanglah ada beza tapi makna sama je kan tapi tengok buah dia buah dia dahsyat kan berbeza-beza jauh kan buah kurma macam ni buah rumman macam ni buah zaitun macam ni jauh beza kan tak ha. tak macam daun dia daunnya hampir sama tapi buahnya ghairu mutasyabih buahnya tu sangat jauh nah ha. tidak sama ha, kemudian kulu min samarihi Allah Taala kata sekarang ni makan min samarihi daripada <coughs> buahnya iza asmara kata setengah ulama sini maksudnya ialah apa sebelum masak kau nak makan makanlah silakan maknanya kita makan butiklah kan kita jeruk kita apa makan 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 makanlah apabila dia dah berbuah silakan makan kalau tidak beracun lah kan eh kalau beracun jangan makan wa atu haqqahu yauma kemudian Allah Taala kata tetapi apabila dah sampai ha, dah sampai masa menuai dia maka hendaklah kamu berikan haknya kata setengah ulama sini maksud sini ialah maksud ayat ni adalah iaitu zakat maksudnya iaitu bayarlah zakat apabila dah masa menuai maknanya dah bila dah cukup haulnya cukup nisabnya cukupnya jenis tumbuhannya dan sebagainya lah eh, kan itu pendetailan tu dalam masalah fiqh insya-Allah kan, kan? tetapi Allah Subhanahuwataala sebut sini kan jangan lupa jangan lupa apa apabila kamu dah makan tu kamu dah ada industri, kamu dah banyak makanan tu kamu dah banyak buah-buahan tu maka apabila sampai ni dia maka hendaklah kamu bayar hak dan memberikan hak dia ha jadi setengah ulama kata maksud memberi hak ni ialah umum iaitu berikan sedekah dia bebas kan nak tapi jangan lupa kepada Allah Subhanahu taala jangan lupa orang miskin jangan kamu nak makan nak makan kamu je tapi kamu lupa kepada orang-orang yang berhak kat atas tu jadi wa atu haqqahu yauma hasadih kemudian wala tusrifu tapi janganlah kamu melampau maknanya nak beri tu janganlah melampau ha, kata ulama sini maksudnya janganlah beri habis sampai keluarga kamu lu tak ada Ha, semua dapat semua bagi pada orang sehingga keluarga mak simpanlah juga untuk keluarga kamu maknanya ada untuk hak untuk orang-orang miskin orang berhak orang memerlukan dan juga berikan juga kepada kamu simpan yang tunggu untuk keluarga kamu innahu la yuhibbul musrifin kerana Allah Subhanahu taala tak suka kepada orang-orang yang musrif iaitu orang melampau tak kira melampau dalam apa-apa pun Allah Taala tak suka kan melampau dalam ni melampau dalam ni melampau dalam ni ha, jadi kalau kita kata sederhana ke nanti salah faham pula kan bukan maksud sederhana kan tapi maksudnya pertengahan tapi pertengahan tu nanti orang salah faham pula kan ha, tu jaga-jagalah kan eh? sekarang ni macam-macam orang salah faham kan ha, jadi maksudnya jangan melampau dalam masalah makanan, dalam masalah pemberian, dalam masalah apa kan, jangan terlampau dah. Kemudian wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Allah Taala sebutkan dan kemudian Allah Taala ciptakan lagi kejadian Allah Taala lagi iaitu Allah Taala jadikan antara binatang-binatang ini yang boleh kamu hamulah. Hamulah tu maknanya kamu boleh tunggang dia, kamu boleh naik sebab dia besar dan sebab dia sesuai. Tetapi ada tak sesuai kan? Ada tak sesuai. Hanya sesuai untuk dimakan saja. Iaitu farsha. Farsha ni kata ulama ialah daripada tu binatang apa ni rama-rama tu sebab rama-rama ni dia terbang rendah kemudian tu dia dekat dengan bumi ada ha, tempat dia kecil jadi ulama kata sini maksud farsha sini ialah hanya boleh kamu makan saja tak boleh kamu naik dia ialah kambing takkan nak naik kambing kan kesian kambing tu kan dia kecil kan ha, ataupun binatang-binatang yang kecil kan anak unta kan jangan kamu naik tu mak kata ulama lah kan tapi maksud di sini ialah ni ada binatang yang mana untuk kamu tunggang boleh kamu tunggang dia kamu kamu boleh bawa barang dia kamu boleh bawa jalan jauh dia ada minatan tak sesuai ha. kamu boleh makan saja iaitu farsha kulu min Allah SWT kulu mimma razaqakumullah makanlah apa yang Allah Taala rezekikan kepada kamu kemudian wala tattabi'u khutwatis syaitan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan apa maksud ayat ni ni ayat ni kata kan, kata ulama tafsir dia katakan sebab apa kan yang kamu kata yang ni haram, yang ni haram tu, kamu ikut siapa? Yang kamu kata ini tak boleh, ini boleh, ini tak boleh. Kamu ikut cakap siapa? Daripada Allah SWT, Allah Taala dah cerita dah. Yang ha, ni boleh, ini tak boleh, ini tak boleh. Jadi, kalau bangkai, jangan makan. Kalau babi, jangan makan. Kalau binatang-binatang macam ni, janganlah kamu makan. Jadi, binatang macam ni, kamu makan. Kenalah makan, makanlah kan. Boleh kan? Jangan kamu kata, ni tak boleh, tak boleh. Jangan maknanya kita ni pandai-pandai, mengatakan tak boleh. Kalau kita tak boleh makan, tu cerita lain kalau kita ni sebab apa sebab tak boleh makan tu sebab oh ada sebab lah kan uh, kita ni ada apa ni uh, alergi ke kan kita ni kalau makan jadi gatal ke kematan jadi bengkak ke makan jadi darah tinggi kan itu cerita lain tapi tak boleh katakan bahawa ini kata tak boleh ni tak boleh ini haram-haram tak boleh kata haram kan sebab apa satu benda yang telah dihalalkan oleh Allah SWT maka kita tak boleh nak kata dia tu haram kan jadi kalau kita buat macam tu, Allah Ta'ala kata, wala tatabi'u khutwati syaitan, itu semua adalah mengikut jejak langkah syaitan. Kemudian Allah Ta'ala, innahu lakum aduwa mubin, Allah Ta'ala peringatkan kita bahawa syaitan adalah merupakan musuh yang nyata bagi kamu. Tengok kan, musuh yang nyata tu dia banyak cara kan, maknanya dia nak dia nak hilangkan. Ya, sembahyang satu cerita kan. Kita, kita sembahyang, dia kacau kita kan. Ha, nah, itu satu satu bentuk. Kemudian kita tak nak buat jahat, dia buat jahat. Dia hiaskan. Kemudian lagi tengok ni kan. Masalah makanan pun. Dia kata, maknanya syaitan ni, Allah SWT ingatkan kita kan. Dalam semua benda, dalam semua sudut kan. Dia akan cuba kacau kita. Kita nak semayang. Kita tak nak semayang. Kita ni, kita buat macam ni. Makanan, minuman, pakaian, kenderaan. Macam-macam semua. Dia akan kacau kita. Tak berhenti-henti. Kerja dengan kita tengok kan. Tak penat ke dia ni? Tak, tak lelah ke dia ni kan? Habis manusia dia kacau atas dunia kan? Tengok kan, itulah kerja iblis kan. Itulah kerja iblis dan juga tentera-tenteranya yang nak menyesatkan manusia kan. Dia tak puas hati. Dia nak menyesatkan juga kita kan. Ha, jadi, jaga-jaga. Semua kan Allah Ta'ala ingatkan kita. Inna hurulakum aduwam mubin. Aduwam mubin. Aduwam mubin kan. <Sessizekan> A'uzubillahi minasyaitan ar-rajim. Jadi, moga-moga Allah SWT pelihara kita daripada gangguan syaitan. Dalam semua benda. InsyaAllah kan. Moga-moga kita <coughs> diberikan uh, uh, dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dari pergangguan syaitan-syaitan uh, yang jahat tu yang mengganggu kita dalam semua benda kan, sehingga nak merosakkan, ter termasuk nak rosakkan akidah kita kan, aku lukau lihazawat Azim. li walakum jadi insyaAllah, kita tamatkan uh, majlis kita pada pagi ni, dengan sama-sama kita membaca insyaAllah, surah wal asr بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته